wabarakatuh Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba' Sedan jemaah sekalian, tata dan perempuan rahimani wa rahimahumullah Kita pagi ini akan uh, membincangkan ayat yang pertama dan kedua Surah An-Nazi'an ah. Hari yang sebelumnya Alhamdulillah kita dah selesai mendapatkan latar belakang uh, surah An-Nazi'ah an. jadi kita mulakan dengan sumpah yang pertama yang berada pada ayat yang pertama kita bacakan ayatnya a'udzu billahi minasy syaithanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم {والنازعات غرقا} تجمع الآيات {والنازعات demi yang mencabut gharqa dengan keras terjemahan ini sudah diletakkan tafsiran tapi kalau kita terjemahkan ia membawa maksud demi yang mencabut sifat cabut itu adalah keras sebab itu para ulama tafsir berbeza pandangan uh, di dalam mencari maklumat apakah yang dikatakan annaziat yang mencabut itu dan apa yang dicabut itu dengan keras jadi kita uh, memilih uh, tafsiran kebanyakan para ulama tafsir sapati mana tafsiran uh, al-Imam Ibn Abbas radhiyallahu anhu Abdullah bin Mas'ud dan beberapa tabi'in lain mengatakan wanazi'an itu demi yang mencabut itu adalah merujuk kepada para para malaikat manakala uh, manakala dicabut dengan keras itu merujuk kepada cara para malaikat itu mencabut jadi kita lanjutkan dengan penerangan tentang kalimah wanazi'at ah. wanazi'at ah ni sebenarnya adalah kata uh, gandaan banyak jama' bagi kalimah nazi'at ah. jadi banyaknya nazi'at ah disebut nazi'at ah. Yang mana kalimah an-nazi'at berasal daripada kalimah nazar yang pada asalnya bermaksud mencabut. Daripada terjemahan mencabut ini menggambarkan bahawa sesuatu yang nak dicabut itu ia adalah sangat kuat sehingga ia perlu dikeluarkan dengan cara mencabut. Apa itu gharqa? Gharqa berasal daripada kalimah gharqa yang bermaksud masuk ke dalam sesuatu ataupun menarik sesuatu hingga ke sampai hujungnya. Oleh kerana itu kadang-kadang kalimah gharqa juga bermaksud tenggelam ataupun orang yang lemas itu juga disebut dengan kalimat gharqa jadi berdasarkan penerangan bahasa dari sudut kalimat wanadhi'at gharqa dan tafsiran ayat maka kita boleh simpulkan wanadhi'at adalah merujuk kepada malaikat malaikat yang mencabut mencabut apa mencabut nyawa raqqa adalah cara nyawa itu dicabut untuk menguatkan uh, perbahasan ayat yang pertama ini kita nukilkan kita rujuk satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih riwayat Abu Dawud An-Nasa'i dan Imam Ahmad daripada Al-Bara daripada Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu kita pernah bentang kita pernah tunjukkan hadis ini tapi kita ulang kembali untuk mendapatkan maklumat bagaimana malaikat pencabut nyawa itu datang macam mana mereka uh, memerintahkan roh itu untuk dikeluarkan Jadi ringkasan daripada matan hadis itu Kita dapat maklumat seperti ini Sebelum roh itu akan dicabut dan dikeluarkan daripada badan orang-orang yang kafir Orang-orang yang mati bergelombang dengan dosa Allah akan memastikan para malaikat azab Turun daripada langit. Kemudian datanglah pula malak maut yang disebut dengan nama Israel itu dia akan berada di bahagian kepala orang yang nak mati itu. Dalam masa yang sama datang pula pembantu-pembantu kepada malak maut. Okay, ini berdasarkan hadis seperti mana yang tuan-tuan boleh lihat. Yang saya paparkan, malaikat azab yang datang tu, mereka itulah sebenarnya yang kita dah sebut dalam surah al mutaffifin yang mereka itulah nanti yang akan diperintahkan untuk membawa uh, me, meletakkan kitab catatan aman di dalam sijin. Tapi sebelum mereka diperintahkan itu mereka turun membawa kain kafan daripada api neraka mereka datang dengan wajah yang kasar lagi keras bengis berwajah hitam mereka turun duduk di sisi jenazah itu sejauh mata memandang dan inilah sambungan hadis itu kemudian datanglah malaikat maut okey bagaimana roh itu akan dicabut keluar Sebelum itu roh itu akan dipanggil dengan panggilan yang amat menakutkan maka malaikat maut mengatakan ya ayyatun nafsul khabilah wahai roh yang busuk keluarlah engkau menghadap kemurkaan dan kemarahan Allah jadi apabila roh itu tahu kalau dia keluar dia akan menghadap kemarahan Allah sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitakan dalam hadis yang lain apabila orang kafir diberitakan tentang azab Allah dan kemurkaan Allah dia pasti membenci Allah dan Allah pun pasti membenci untuk bertemu dengan Allah maknanya roh itu dia tidak mahu dia tidak mahu keluar daripada badannya sebab apabila dia keluar dia akan menghadapi kemurkaan Allah bagaimana roh itu akan dipaksa untuk keluar iaitu roh itu akan dipukul belakang dan muka orang yang nak mati itu ini berdasarkan suratul an'am ayat nomor 83 buku surat 139 ayat ini kita pernah baca sebelum ini yang mana para malaikat itu dia basiqu aidihim dia akan menghulurkan tangan-tangan mereka lalu dia maki orang yang nak mati itu roh itu akhriju <tuh> anfusakum malaikat kata apa kau keluar daripada tubuh orang yang nak mati itu dalam ayat yang lain dalam surah al-anfal surah yang ke, surah yang ayat yang ke-50 buku surat 183 Allah mengatakan walau jira id yatawaffa alladhina kafarul malaikah yudribuna wujuhum wa adbarahum ketika mana malaikat itu dia memukul muka dan belakang orang yang nak mati itu sambil dia berkata wazuqu rasakalah kamu azab neraka yang membakar Makna roh, roh itu keluar, ia pasti akan keluar. Tapi cara keluar itu, dia, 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 dipaksa untuk keluar. Bagaimana roh itu keluar, digambarkan oleh Nabi SAW dalam hadis tadi itu, roh itu berhambur di dalam tubuhnya. Ha? Lalu malaikat maut, mereka turun duduk di sisi jenazah itu sejauh mata memandang dan inilah sambungan hadis itu kemudian datanglah malaikat maut okey bagaimana roh itu akan dicabut keluar sebelum itu roh itu akan dipanggil dengan panggilan yang amat menakutkan maka malaikat maut mengatakan Ya ayatuhan nafsul khabita Wahai roh yang busuk Keluarlah engkau menghadap kemurkaan dan kemarahan Allah Jadi apabila roh itu tahu Kalau dia keluar dia akan menghadap kemarahan Allah Sebab itu Nabi SAW memberitakan dalam hadis yang lain Apabila orang kafir diberitakan tentang azab Allah dan kemurkaan Allah dia pasti membenci Allah dan Allah pun pasti membenci untuk bertemu dengan Allah maknanya roh itu dia tidak mahu dia tidak mahu keluar daripada badannya sebab bila dia keluar dia akan menghadapi kemurkaan Allah bagaimana roh itu akan dipaksa untuk keluar iaitu roh itu akan dipukul belakang dan muka orang yang nak mati itu ini berdasarkan suratul An'am ayat nombor 83 buku surat 139 ayat ni kita pernah baca sebelum ini yang mana para malaikat itu dia basifu aidihim dia akan menghulurkan tangan-tangan mereka lalu dia maki orang yang nak mati itu roh itu <Sessizuk> akhriju anfusakum malaikat kata apa kau keluar daripada tubuh orang yang nak mati itu dalam ayat yang lain dalam surah al-anfal surah yang ke, surah yang ayat yang ke-50 muka surat 183 Allah mengatakan walau tara id yatawaffa alladhina kafarul malaikah yadhribuna wujuhahum wa ketika mana malaikat itu dia memukul muka dan belakang orang yang nak mati itu sambil dia berkata wazuqu rasakalah kamu azab neraka yang membakar makna roh roh itu keluar ia pasti akan keluar tapi cara keluar itu, dia, dia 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 dipaksa untuk keluar bagaimana roh itu keluar digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis tadi itu ruh itu berhambur di dalam tubuhnya ha? lalu malaikat maut mencabut dia daripada halqum tu nak dibawa keluar dicabut dia bagaikan mencabut besi panas yang besi itu bergerigi dari kain kapas yang basah bagaimana kita gambarkan kalau kain-kapan eh, kain kapas ia basah besi itu diletakkan dalam kain kapas tadi yang kain besi itu sangat panas ditarik daripada kain kapas yang basah itu nabi kata terpotonglah urat-urat dan sarafnya Inilah di antara maklumat yang melengkapkan macam mana malaikat pencabut nyawa itu akan mencabut nyawa dengan keras. Jadi moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala menjauhkan kita daripada kita didatangi oleh malaikat maut yang mencabut nyawa dengan keras seperti mana doa yang dibacakan oleh imam selepas salat tadi supaya Allah matikan kita dalam keadaan khusnul khatimah baik tuan-tuan kita lanjutkan uh, selepas itu roh tadi tu yang keluar daripada badan orang yang mati itu diserahkan kepada malaikat azab yang turun daripada langit malaikat itu letakkan pula roh itu dengan kain kafan daripada api neraka bawa naik ke langit seperti mana yang telah kita ulah dalam surah al-mutaffifin baik kita lanjutkan dengan sumpah yang kedua ayat yang kedua ayat ini adalah lawan kepada ayat yang pertama maknanya malaikat yang lain pula yang akan datang dengan cara cabutan nyawa yang berlawanan kita baca ayat dia وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطَ Demi yang mencabut di sini merujuk kepada mencabut nyawa nashta dalam keadaan yang lembut. Dalam tafsir nisbah menerangkan kalimah nashitat ataupun kalimah nashta berasal daripada rootnya adalah nashta. Yang mula-mula kalimah ini bererti mengikat atau mengeluarkan seperti mana kalau kita nak gambarkan ikat dan keluar ni ditarik dengan lembut seperti mana timba yang diturunkan ke dalam perigi kan turun pelan-pelan pelan-pelan lepas tu nak pastikan air itu tak tumpah ditarik pelan-pelan pelan-pelan itulah untuk difahami kalimah nashtar Maka daripada tafsiran wanashitati nashta ini kita kembali merujuk kalau ayat satu itu merujuk kepada malaikat mencabut nyawa begitu juga ayat dua adalah malaikat yang mencabut nyawa cuma cara dia berbeza ha, maka ayat kedua ni dengan cara yang lembah lembut Okey, kita kembali rujuk hadis yang sama tadi tapi ini cerita roh orang yang beriman macam mana dia mati bezanya adalah malaikat yang akan turun daripada langit itu bukan malaikat azab tapi malaikat rahmat wajah mereka berseri-seri membawa kain kafan daripada syurga dan mereka akan membawa wangian daripada syurga Duduk dekat sejauh mata memandang bagi orang yang hampir mati Datanglah malak maut Berada di kepala orang yang nak mati Inilah hadis dia Kita tengok matan hadis dan terjemahan hadis Kemudian malaikat tadi malaikat rahmat tadi pun seperti saya sebut tadi datang malaikat maut nak pastikan roh itu dicabut dalam keadaan yang lemah lembut malaikat maut dia akan memanggil roh itu dengan kalimah ya ayyatuhan nafsu tayyibah ataupun dalam riwayat disebut al-muf'uma Wahai jiwa yang bersih Wahai jiwa yang tenang Ukhruji ila maghfirati minallahi Keluarlah Pergilah menghadap keampunan dan keredaan Allah Jadi roh itu tuan-tuan Dia suka tak untuk dikeluarkan Maka dia sangat suka Seperti mana dalam hadis yang Nabi SAW mengatakan kalau dia suka untuk keluar bertemu Allah, Allah pun suka untuk bertemu dengannya. Macam mana dia keluar tuan-tuan? Eh -tuan? uh, ah, di sini panjang nanti kita ya. Okay. Kalau kita baca dalam hadis tu, dia keluar umpama titisan air yang jatuh ke dalam bekas minuman. Tu Nabi Nabi membuat gamb gambaran. Baik, tuan-tuan puan-puan -tuan -tuan -tuan, rahimani rahimakumullah. Malaikat yang datang kepada orang yang nak mati jika dia beriman, dia sempat bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla ni, dia akan datang, dia bagi berita gembira, dia pujuk, ia bergantung kepada kepada amal orang yang nak mati itu. Okey, ini di antara ayat yang menyebutkan apa yang malaikat tu akan kata sebelum roh itu disuruh keluar. Kalau kita rujuk dalam surah Fussilat ayat nombor 30 buku solat 480 kita baca ayat tu ada tiga berita. Malaikat tu akan cakap pujuk roh tu. Ha, kalau tengok terjemahan tu malaikat tu kata apa? Nombor satu Allah tak khufu jangan kau bimbang malaikat kata. Yang kedua apa? Wala tahzanu jangan kau bersedih nak tinggalkan dunia ini. Yang ketiga para malaikat kata apa? Wa abshiru bil jannah. Dapatlah berita gembira engkau akan dapat syurga. So kalau roh tu tahu dia keluar daripada badan orang nak mati tu maknanya dia pergi syurga maka roh tu suka untuk keluar dan ia tak perlu dipukul muka dan belakang dia tapi yang pasti sakit dirasakan juga sebab ia akan melalui satu detik namanya sakratul maut okey kalau orang yang nak mati itu golongan ashabul yamin eh as as sabiqun ingat lagi kita sebut al-muqarrabun sebelum ni kalau al-muqarrabun ni seperti mana golongan al-abrar waktu dia nak mati ni malaikat tambah lagi kata-kata ketenangan yang lain selain yang tiga tadi tu pusilat tu Malaikat kata apa saruhun Waraihan Wajannatu na'im Seperti mana surah Al-Waqi'ah Ayat 88-89 Mereka kata apa kepada roh itu Mereka kata engkau akan, akan dapat Ketenteraman, ketenangan Engkau akan dapat rezeki yang baik Engkau akan dapat syurga yang penuh dengan Kenik, mata. Kalau orang yang nak mati tu pula kalau dia bawah sedikit darjatnya daripada al-muqarrabun malaikat akan cakap kepada dia contohnya kepada golongan kanan seperti mana surah al waqiah ayat 90 hingga 91 wa ammaa in kaana min ashaabil yamin jika dia termasuk dalam golongan kanan malaikat akan kata kepada dia فسلام لك من أصحاب min dia kata selamat keselamatan kepada kamu kerana kau daripada golongan kanan itu je malaikat sebut jadi maknanya roh tu kalau dia keluar dia selamat tak? selamat dia sebab apa? dia daripada golongan kanan maka roh tu suka untuk bertemu dengan Allah Allah pun suka bertemu dengan dia dan akhirnya dia bawa naik ke langit seperti yang telah kita terangkan lepas tu buku dia letak kat mana? diletakkan di dalam Ali Jin Al yang roh yang disentak nyawa jadi tu yang dipukul muka dan belakang tu letakkan di mana? Sijin Baik, tuan-tuan dan -tuan -tuan, dua ayat ini dapatlah kita fahami. InsyaAllah nanti kita akan sambung. Tapi sebelum tu kalau kita baca dekat depan ni, roh tu sebenarnya waktu dia keluar, dia keluar roh itu dalam memuji Allah. Waktu roh tu keluar, keluar daripada badan orang yang beriman tu, dia memuji-muji Allah subhanahu wa ta'ala seperti mana hadis sahih riwayat an-nasai baik tuan-tuan kita sambung nanti uh, sumpah yang ketiga uh, apa lagi malaikat yang Allah Taala nak jadikan sebagai sumpah ini insyaallah kita sambung tak maaf agak lebih satu minit eh dua minit aku qul hadza wa astaghfirullah wa wabillahi taufiq hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh tutup dengan tasbih penghapus dosa subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wal ansar innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bilhaq wa tawassaw bis